Pada hari ini saya bawakan kepada anda semua Dua panel hebat kita Yang akan memberi penerangan dan pencerahan Tentang tajuk kita pada hari ini Iaitu saudari Hairul Sa'adah binti Muhammad Zakim Sebagai selaku panel yang pertama Dan Nur Aina Anira binti Anwar Selaku panel yang kedua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini kami bertiga akan mengupaskan tentang tajuk Peranan Ibu Bapa Era Digital Kemana Hilangnya. Baiklah, hari ini kami ada dua panel yang akan mengupas tajuk ini dengan lebih mendalam lagi serta memberi uh, pencerahan tentang tajuk ini di mana uh, tajuk ini berkenaan di mana era digital ini diperlihatkan perubahan besar dalam gaya hidup sesebuah keluarga maupun kehidupan kanak-kanak dengan teknologi yang berkembang pesat uh, dan persoalannya apakah peranan ibu bapa itu sendiri masih utuh dan diperlukan seperti dahulu ataupun sudah hilang dalam arus moden ini jadi saya terus pergi kepada panel kita yang pertama di mana soalan yang pertama adalah apakah Uh, cabaran ibu bapa dalam era digital ini silakan uh, terima kasih kepada saudari moderator jadi balik pada soalan tadi uh, cabaran ibu bapa dalam era digital uh, cabaran yang pertama uh, kita boleh lihat yang mana um, ibu bapa ini hilangnya kawalan terhadap maklumat yang mana ibu bapa ni mereka tak tahu pun apa yang anak-anak uh, mereka layari jadi, dekat situ anak-anak ni dia rasa macam uh, ibu bapa tak tahu. Uh, jadi, dekat situlah mereka boleh buat sesuka hati. Jadi, uh, cabaran yang kedua uh, dari sudut kesibukan ibu bapa. Uh, kita boleh nampak dekat sini, uh, bila ibu bapa terlalu sibuk, anak-anak ni uh, dia akan rasa ibu bapa dia kurang masa dengan dia. Bila kurang masa dengan dia, uh, dekat situlah anak-anak ni boleh Um, kalau kita tengok suka tengok perkara-perkara yang um, kandungan yang tidak sesuai lah sebab uh, dia rasa macam ibu uh, ibu bapa aku tak ada masa pun dengan aku jadi tak sempat pun nak tengok phone aku contoh. dan uh, dari segi interaksi anak-anak ni dia lebih banyak berinteraksi dengan gadget berbanding dengan uh, ibu bapa. Dan uh, cabaran yang ketiga Iaitu cabaran yang sangat-sangat berisiko Yang mana, uh, bila mana ibu bapa ni Kurang celik digital Sebab kalau kita tengok dekat sini uh, Ibu bapa kebanyakannya yang 50 hingga ke 60 tahun Mereka kurang tahu apa yang Macam mana nak guna penggunaan uh, internet Kebiasaannya kalau kita nampak Ibu bapa ni dia akan tanya anak-anak dia uh, macam, ni, macam mana nak buat ni, ini macam mana, macam mana. Jadi uh, bila anak-anak ni dia rasa uh, ibu bapa aku tak tahu pun macam mana cara nak uh, buang ke apa ke jadi dia tahu mak ayah dia tak semak apa yang dia tengok. Uh, tu yang dia jadi macam uh, tengoklah benda-benda uh, yang tak sesuai. Sebab tu berlakunya buli cyber, jenayah cyber. Jadi uh, Itulah antara beberapa cabaran uh, ibu bapa dalam era digital Baiklah, terima kasih kepada panel kita yang pertama Yang telah memberi pencerahan serta mengupas isu dan persoalan yang pertama ini dengan sangat baik Baiklah, saya sebagai moderator uh, ingin membuatlah sedikit kesimpulan Tentang apa yang disampaikan oleh panel kita yang pertama ini Di mana sebagai kesimpulannya, cabaran ibu bapa zaman sekarang ini Bukan sahaja melibatkan soal masa dan kesibukan Tetapi juga penguasaan terhadap teknologi Serta kemampuan mengawal anak-anak mereka sendiri Dalam menggunakan gadget itu Apabila hilangnya kawalan terhadap uh, maklumat Keterikatan dengan anak dengan gadget Serta tahap celik digital Yang rendah boleh menjejaskan peranan ibu bapa itu sendiri Dalam mendidik anak-anak Oleh itu ibu bapa perlulah menguasai ataupun uh, meluangkan masa yang berkualiti dengan anak-anak supaya mereka dapat mengawal anak-anak mereka itu sendiri dalam uh, dalam menggunakan dalam menggunakan gadget itu serta mereka sendiri dapat mengawal apa yang anak-anak mereka buat dalam gadget itu supaya sebab Uh, disebabkan dia maya Dalam gadget kan maya Jadi kita tak tahu apa yang dia buat Jadi bila pantauan dan kawalan ibu bapa itu sendiri ada Dan mereka sendiri nampak apa anak-anak mereka buat Jadi disitulah uh, boleh sekatnya mereka punya uh, Pemakaian gadget setiap hari okay. Baiklah Seterusnya kita akan pergi ke panel kita yang kedua dan soalan yang kedua tentang tajuk kita pada hari ini Di mana uh, saudari, apakah kesan pengabayan peranan ibu bapa dalam era digital? Silakan uh, Terima kasih kepada moderator yang kasihi Yang saya kasihi yang cantik hari ini Okey, hadirin yang saya hormati Apabila peranan ibu bapa ini dia terabai dalam era digital Kesannya amat menakutkan bagi anak-anak lah. Okay. Dari segi perkembangan diorang, emosi diorang, sosial diorang dan juga dari segi intelek diorang. Okay. Yang pertama, anak-anak yang berisiko membesar tanpa bimbingan nilai moral dan akhlak <coughs> yang kukuh tanpa panduan daripada ibu bapa, uh, mereka akan lebih mudah menyerap budaya luar iaitu Hindunisme Khususnya mereka akan menyerap budaya daripada media sosial yang sering mereka tonton yang menunjukkan budaya hidup bebas dan hal ini membuatkan kepada proses aa, sosialisasi itu tidak seimbang dan mana nilai tradisi aa, keagamaan dan juga masyarakat itu akan terpinggir. Okay. Yang seterusnya, aa, akan berlakunya kecelaruan identiti Uh, dalam kalangan anak-anak tanpa tujuh ajar daripada ibu bapa so mereka akan mencari adik identiti diri mereka melalui sumber yang alternatif lah termasuklah toko uh, maya digital ataupun influencer sebab tu uh, kalau kita tengok sekarang ni ramai anak-anak mudah terpengaruh dengan influencer dengan cara, cara pakaian orang cara cakap dorang Bahasa-bahasa pasal -bahasa, bahasa orang yang kita sendiri pun tak faham Dan uh, yang ketiga pengabaian ini juga menyebabkan ketagihan terhadap media sosial Permainan video dan hiburan digital So ketagihan ini bukan sahaja menjejaskan uh, akademik Anak-anak kita tetapi juga akan memberi kesihatan mental Kepada anak-anak kita seperti kemurungan Uh, rasa terasing keresahan bila kita main game kalau apa-apa uh, sini perasan bila bila anak tak dapat sesuatu atau terlengok telefon itu dia akan tantrum uh, sebab apa sebab uh, bagi mereka uh, benda tu menenangkan mereka padahal sebenarnya uh, benda tu akan menyebabkan otak mereka lembab uh, dan sebagainya okey yang keempat akan berlakunya uh, komunikasi dalam sesuatu negara, negara komunikasi dalam sesuatu keluarga itu akan runtuh contohnya uh, kalau kita balik rumah kita nak bercakap dengan family kita kita nak berbura berborak eh dengan family kita ni tidak bila kita balik rumah kita tengok anak-anak kita ada handphone uh, bapa kita ada handphone so hubungan antara keluarga tu akan menjadi renggang so just sekadar balik makan uh, macam tu saja macam tak ada tak ada connection dengan family masing-masing. Uh, Okey, just through, dapat kita lihat bahawa uh, pengabai peran ibu apa dalam era digital ni bukan sekadar isu keluarga tetapi ia, mula, uh, ia isu lebih kepada isu masyarakat dan juga ke memberi kesan kepada pembangunan uh, sesuatu negara. Okey, ya, yeah. itu saja daripada saya. Baiklah. Saya akan pergi kepada round ataupun uh, pusingan yang seterusnya. Kita berbalik kepada panel kita yang pertama uh, di mana soalannya saudari, apakah strategik uh, menghadapi ataupun strategi ibu bapa menghadapi cabaran ini? Okey, baiklah. Uh, jadi sebagai ibu bapa ni kita sebenarnya kenalah ambil beberapa hmm. strategi yang kita boleh uh, untuk menghadapi cabaran seperti yang saya sebut tadi lah Yang pertamanya uh, ibu bapa ni mereka kena pandai uh, Seimbangkan antara kerja dan masa dengan anak-anak Kalau boleh um, bila balik lambat sekalipun uh, Bila time balik tu adalah masa sekejap dengan anak Makan sama-sama ke, tengok TV sama-sama ke Sekurang-kurangnya kita ada masa dengan anak jadi anak-anak tu sendiri tak rasa terabai Okay uh, Seterusnya so, Ibu bapa ni uh, Perlu uh, Tetap perlu jadi Seseorang yang celik digital Walaupun uh, Umur dah 50 ke 60 ke Tetap kena belajar macam mana nak guna digital uh, Sekurang-kurangnya tahu Kebaikan digital tu ataupun macam mana macam contohnya aa, dekat Instagram tu ada apa je dekat WhatsApp tu ada apa je apa kesan buruk um, seterusnya aa, perlu ada batasan dalam aa, penggunaan gadget contohnya ibu bapa tu perlu buat aa, waktu bebas gadget contoh dalam seharian tu mesti ada masa 2 jam atau 3 jam yang Ataupun uh, dalam seminggu tu ada satu hari yang Kalau boleh ibu bapa dan anak-anak jangan pegang gadget uh, Sebab dekat lepas tu um, Adakan masa bersama-sama Tak kira lah apa-apa pun kita nak buat Tapi uh, keluar ke pergi piknik ke Tapi jangan main gadget Sebab apa kalau kita lihat Kalau kita buat bebas gadget tu Sekurang-kurangnya Anak-anak uh, ni dia berbalik pada strategi yang pertama tadi lah. Dia akan rasa ibu bapa dia ada dengan dia walaupun uh, sehari. Okay. Uh, seterusnya komunikasi dan hubungan emosi dengan anak-anak perlu diperkukuh. Walaupun ibu bapa tu uh, penat balik kerja ke ataupun uh, stres. Kadang-kadang kalau kita tengok uh, gadget pun boleh jadi kita stres kan sama ada kita tengok apa-apa kandungan yang boleh buat kita a uh, tertekan ke apa ke tapi jangan sampai benda tu kita lepas dekat anak-anak. Uh, <tuh> Then um ibu bapa juga perlu a uh, ambil beratlah tentang apa yang anak-anak tengok. Sama ada dekat WhatsApp dengan siapa dia a uh, message a uh, dekat Instagram apa je dia tengok. Uh, jadi uh, seterusnya pendidikan uh, agama ataupun nilai murni di rumah ni Dia adalah tonggak pertama Maksudnya strategi semua yang saya sebut tadi Yang main utama dia adalah ibu bapa tu perlu jadi role model Sebab tak ada, um, senek, nak cakap kalau mustahil lah ibu bapa boleh buat kalau mereka tak jadi role model yang pertama. Okey, um, jadi pada saya itulah beberapa strategi yang ibu bapa ni boleh guna dalam um, menghadapi cabaran-cabaran seperti yang saya sebutkan tadi. Baiklah terima kasih kepada panel kita yang pertama iaitu saudari Saadah atas pencerahan serta penerangan tentang Apakah strategi ibu bapa dalam cab uh, menghadapi cabaran era digital ini? Baiklah, uh, saya akan menyimpulkan apa yang saudari kita cakap uh, baru saja tadi di mana uh, ibu bapa ni perlulah uh, mereka ni perlu ada sifat kesungguhan serta ada rasa tanggungjawab untuk mendidik anak-anak mereka sendiri seperti yang uh, sebab so kita cakap, mereka perlu Adakan masa juga Untuk anak-anak, strategi yang pertama uh, <coughs> Untuk mereka pantau uh, Kehidupan harian Anak-anak mereka uh, Dekat situ kita boleh nampak dengan jelas Kalau kita pantau setiap hari uh, uh, Apa aktiviti diorang apa yang diorang buat Dekat situ boleh Mengeratkan lagi hubungan ibu bapa Dengan anak-anak Yang seterusnya Uh, seperti memberi didikan agama. Kalau kita tak bagi didikan agama yang baik, anak-anak mungkin boleh memberontak dan dia nak juga apa yang uh, apa yang dia ibu bapa dia tak bagi. Tapi kalau ibu bapa itu sendiri uh, memberi didikan agama daripada kecil sehingga mereka boleh berfikir baik dan buruk, maka itu sebagai satu uh, Kelebihanlah kepada ibu bapa bahawa anak-anak mereka itu sedar bahawa uh, gadget ataupun dunia sekarang ni tak semudah uh, pada zaman dahulu. Okey, baiklah. Uh, seterusnya, komunikasi. Komunikasi antara ibu bapa dan anak-anak mereka itu sendiri. Kalau macam kita tak ada komunikasi dengan ibu bapa, kita akan jadi macam... Uh, sebagai contoh pada zaman sekarang ni Balik kerja uh, Ibu bapa balik kerja Anak-anak balik sekolah Duduk dalam bilik Ibu bapa tengok handphone uh, Diorang tak ada komunikasi antara satu sama lain Jadi kat situ ibu bapa tak tahu pun Apa yang masalah yang diorang hadapi Apa yang diorang tengah buat sekarang ni Jadi itu sebenarnya amat berbahaya lah Kepada satu institusi keluarga Dalam mendidik anak-anak mereka itu sendiri Jadi Uh, melalui pendekatan yang konsisten di mana jika ibu bapa itu sendiri buat strategi yang baik sebab tak semua anak sama dengan anak-anak orang lain. Jadi kita sebagai ibu bapa sendiri kita tahu strategi apa yang perlu kita buat untuk kita ni lebih mesra, untuk kita ni lebih tahu apa yang terbaik dan apa yang perlu kita didik anak-anak kita daripada sekarang sehingga mereka boleh berfikir apa yang mereka perlu buat dan mereka boleh membezakan antara baik dan buruk. Dan kat situ ibu bapa sendiri boleh melahirkan sendiri uh, generasi yang bijak, berakhlak baik, berakhlak mulia serta uh, mereka serta mereka mampu mengurus cabaran dunia digital dengan baik. Okey, baiklah. Uh, itu saja daripada saya. Saya baiklah. Saya akan meneruskan lagi perbincangan kita a uh, perbincangan yang terakhir di mana soalan saya akan menunjukkan ah, ditujukan kepada panel kita yang kedua di mana soalan itu berbentuk ataupun berbunyi apakah peranan ibu bapa sebagai role model era digital silakan okey a uh, terima kasih moderator atas pesanan you tadi baiklah saya insyaallah saya akan jawab okey hadirin sekalian uh, uh, dalam konteks pembelajaran misan ibu bapa ni berperanan sebagai model utama kepada anak-anak okey menurut teori pembelajaran sosial oleh Albert Bandura kenal tak kena tak um, okey okay. Albert, Albert Bandura ni Uh, dia mengatakan bahawa individu banyak belajar melalui permahatian dan peniruan tika laku oleh orang lain Khususnya uh, mereka yang dianggap signifikan dalam kehidupan So dalam hal ini, ibu bapa adalah teladan pertama, guru pertama dan orang yang paling dekat dengan anak-anak kita So anak-anak kita ni bukan saja belajar daripada arahan verbal tetapi melalui permahatian terhadap uh, pelakuan ibu bapa jika ibu bapa ni dia tunjuk disiplin atau akhlak yang baik uh, dan, uh, Disiplin digital yang baik, maka uh, menggunakan gadget uh, dalam secara sederhana Dan tidak berlebihan, maka anak-anak pun akan uh, ikutlah apa yang uh, ibu bapa buat Tetapi uh, jika ibu bapa tetapi dia berpinta uh, seperti apa yang panel salari adah katakan tadi uh, seperti moderator kata tadi uh, balik rumah main handphone uh, uh, terus masuk bilik kalau bekerja uh, jadi seorang ibu ayah ni uh, bukan mudah uh, kalau sekadar bekerja uh, kerja di hutan pun uh, bekerja juga cari makan jadi Uh, sekiranya ibu bapa tidak mengawal waktu pergunaan anak-anak uh, So anak-anak akan biasakan dan men menormalisasikan dengan tingkah laku benda tu Jadi ibu bapa ni lah uh, perlu menjadi model dalam aspek akhlak, kesabaran Sebab dalam uh, zaman sekarang ni era digital ni penuh dengan cabaran bukan? penuh dengan perkara yang kita tak boleh nak tapis pun perkara yang kadang-kadang kita tak sedar pun aa, benda tu berlaku. Jadi ibu apalah menjadikan perlu menjadi teladan dalam mengawal emosi, interaksi serta adab dalam komunikasi maya supaya dapat menjadi contoh kepada kehidupan yang membentuk jadi diri anak-anak. Contohnya kalau jawab telefon, guna bahasa yang sopan. Contohnya kalau order grab, lawak makan ke apa, kita guna bahasa yang sopan. Aa, bukan bahasa yang kasar lah. Okay, seterusnya, teladan ibu bapa juga mencerminkan gaya hidup yang seimbang antara tuntutan dunia digital dan keperluan kehidupan realiti. So, apabila ibu bapa ni, aa, dia seimbangkan antara kerja, keluarga dan ibadah serta dalam pengurusan teknologi digital, maka anak-anak akan ikutlah. Ah uh, mereka secara tidak langsung akan mengajarkan anak-anak erti tawazun. Okey, apa itu erti tawazun? Keseimbangan dalam kehidupan. Okey, contoh menetapkan waktu kita tentu tak pegget seperti ketika kita makan, okey kita elakkan guna gadget waktu makan, berbual, berbual berborak. Adalah untuk menunjukkan hubungan keluarga lebih utama daripada dunia maya. So dekat sini hubungan keluarga tu lebih nyata Lebih real orang kata daripada kawan-kawan yang berada di dalam Instagram Okay Okay seterusnya uh, Ibu bapa tidak boleh uh, pandang uh, tanggungjawab yang mereka galas ni ringan Dalam era digital ni Keberkesanan didikan anak-anak uh, tidak berkantung semata-mata dengan kata-kata Contoh Angah je, jangan buat tu, Angah jangan Kita kena buat sesuatu. Kita kena uh, jaga anak kita sesuatu sebab zaman sekarang ni adalah zaman yang sangat mencabar yang kadang-kadang kita pun tak tahu apa yang berlaku sebab macam-macam boleh jadi. Tetapi kita patut paparkan teladan yang baik kepada anak-anak kita. Jadi teladan yang baik oleh ibu bapa inilah akan bentuk akhlak identiti dan disiplin digital uh, pada anak-anak kita dan pada generasi yang akan datang. Okey, uh, itu sekian saja daripada saya. Baiklah, saya akan menyimpulkan secara keseluruhan aa, perbincangan kita pada hari ini, di mana kita dapat melihat bahawa peranan ibu bapa ni dalam era digital sangat-sangat penting, bukan sekadar aa, kita pandang sebelah mata saja, di mana aa, ibu bapa berperanan untuk mendidik anak-anak itu aa, supaya mereka tidak terlalu beremosi mereka tidak mementingkan diri mereka tidak dapat supaya mereka tak uh, supaya aura negatif ataupun perangai-perangai perbuatan negatif tu uh, serap kepada anak-anak kita pada setiap hari ibu bapa juga kalau kita lihat mereka bukan sekadar membimbing ataupun mendidik tetapi ibu bapa itu sendiri perlu menjadi role model terhadap anak-anak mereka seperti Uh, saudara Aina bercakap tadi bahawa ibu bapa tu berperanan juga untuk uh, menjadi role model terhadap anak-anak. Jadi ibu bapa perlulah menerapkan juga sikap-sikap yang baik, amalan-amalan uh, yang baik, berakhlak baik di hadapan anak-anak supaya mereka tidak terlalu terpengaruh dengan perbuatan yang buruk. Seteru ibu bapa juga boleh. Uh, dalam era digital ni, mestilah banyak teknologi-teknologi yang uh, uh, di luar jangkaan. Uh, kita tak tahu apa yang akan berlaku, teknologi apa yang akan ada lagi. Jadi ibu bapa tu sendiri perlu, apa orang kata, uh, kena bijak menggunakan teknologi tu uh, sebagai platform mendidik anak-anak itu supaya anak-anak tidak terlalu ikut kepada arus uh, arus yang tidak baiklah. Jadi uh, apabila ibu bapa dapat mengawal anak-anak uh, uh, menggunakan teknologi sekarang, mereka boleh menggunakan anak-anak tu sendiri boleh menggunakan dengan baik. Jadi uh, justru itu dengan strategi yang bijak seperti meningkatkan pengetahuan digital menetapkan batasan penggunaan teknologi, memperkukuhkan komunikasi keluarga serta menekankan didikan agama dan nilai murni, ibu, ibu bapa dapat memastikan bahawa teknologi ni digunakan atau dimanfaatkan dalam institusi sesebuah kekeluargaan dengan baik. Jadi, kejayaan aa, membimbing generasi muda menghadapi dunia digital ni bergantung kepada kesedaran kebijaksanaan serta kebertanggungjawaban ibu bapa itu sendiri dalam melaksanakan tanggungjawab mereka untuk mendidik, mengawal serta uh, menjadi role model kepada anak-anak mereka. Okey, itu saja baiklah. Itu saja daripada saya serta dua panel saya pada hari ini, uh, saudari Saadah dan saudari Aina. Jadi, uh, terima kasih juga kepada uh, audiens yang sudi mendengar forum kami pada hari ini sekian terima kasih